Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Bersatu bahagian Tenggara, terbubar apabila ketuanya bersama ahli jawatan kuasa mengumumkan keluar parti hari ini. Bekas Ketua Bersatu Bahagian Tenggara, Hasan Rasid berkata, keputusan keluar parti itu diambil selepas melalui proses pertimbangan yang mendalam dan merujuk kepada beberapa isu yang dianggap kritikal. Beliau berkata, mereka berasakan tidak lagi yakin dengan kepimpinan tertinggi parti yang dilihat gagal menguruskan parti, lemah, tidak amanah, tiada integriti serta gagal melaksanakan tanggungjawab. Tiga cawangan Sri Kandi yang layak bersidang yaitu cawangan Bandar Tenggara Selatan, Penggeli Timur, dan Pelepah Valley juga tidak tersenarai dalam perwakilan pemilihan Sri Kandi Bahagian Tenggara pada 26 Oktober lalu. Sebaliknya, jawatan kuasa Sri Kandi Bahagian Tenggara telah digantung daripada bersidang. Kemarin, pada jam 6.30 petang, kami menerima mesej melalui WhatsApp mengenai pembatalan tiga cawangan di Tenggara bagi hari pemilihan yang akan berlangsung hari ini. Cawangan-cawangan yang terbabit adalah Kota Jaya Selatan, Bandar Tenggara Selatan, serta Sungai Telur, dan kami hanya menerima surat rasmi pada semalam dari pihak pengurusan, katanya pada sidang media di Dewan Sri Teratai Kampung Batu 4 di sini. Hasan berkata, situasi itu merujuk kepada pimpinan tertinggi tidak mengambil langkah yang cermat, tidak teliti, serta gagal memahami keputusan yang diambil. Menurut beliau, keputusan sebulat suara itu diambil selepas mempertimbangkan maruah serta kepentingan hak ahli serta ketidaktelusan pihak pengurusan dalam menangani isu berkenaan. Sementara itu, katanya, 5 laporan polis dibuat termasuk yang dibuat olehnya Bersatu Cawangan Bandar Tenggara, Bersatu Cawangan Tenggara Selatan, Bersatu Cawangan Pelepah Valley, dan Bersatu Cawangan Penggeli Timur terhadap isu pengurusan parti itu. Katanya, kira-kira 500 ahli dari cawangan-cawangan berkenaan juga dijangka mengikuti jejak langkah mereka keluar daripada parti itu. Beliau memaklumkan bahagian itu mempunyai 19 cawangan dan jumlah ahli keseluruhan adalah seramai 1,263 ahli. Dengan keputusan ini, Bersatu Bahagian Tenggara terbubar. Kami sepatutnya bersidang semalam. Semua persiapan sudah siap dibuat termasuk tempahan makanan dan dewan. Buat masa ini, kami akan berehat dahulu dan terus aktif dalam badan bukan kerajaan NGO untuk kebajikan rakyat. Kita juga tidak ada rancangan untuk masuk mana-mana parti jelasnya. Pada masa sama, beliau merakamkan penghargaan kepada Presiden Bersatu dan Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin atas kepimpinan beliau sepanjang tempoh mereka sebagai ahli parti tersebut. Bersatu Bahagian Tenggara terbubar apabila ketuanya bersama ahli jawatan kuasa mengumumkan keluar parti hari ini. Bekas Ketua Bersatu Bahagian Tenggara, Hasan Rasid berkata, keputusan keluar parti itu diambil selepas melalui proses pertimbangan
yang mendalam dan merujuk kepada beberapa isu yang dianggap kritikal. Beliau berkata, mereka merasakan tidak lagi yakin dengan kepimpinan tertinggi parti yang dilihat gagal menguruskan parti, lemah, tidak amanah, tiada integriti serta gagal melaksanakan tanggung jawab. Tiga cawangan Sri Kandi yang layak bersidang yaitu cawangan Bandar Tenggara Selatan, Penggeli Timur, dan Pelepa Valley juga tidak tersenarai dalam perwakilan pemilihan Sri Kandi bahagian Tenggara pada 26 Oktober lalu. Sebaliknya, jawatan kuasa Sri Kandi bahagian Tenggara telah digantung daripada bersidang. Kemarin, pada jam 6.30 petang, kami menerima mesej melalui WhatsApp mengenai pembatalan tiga cawangan di Tenggara bagi hari pemilihan yang akan berlangsung hari ini. Cawangan-cawangan yang terbabit adalah Kota Jaya Selatan, Bandar Tenggara Selatan, serta Sungai Telur, dan kami hanya menerima surat rasmi pada semalam dari pihak pengurusan, katanya pada sidang media di Dewan Sri Teratai Kampung Batu 4 di sini. Hasan berkata, situasi itu merujuk kepada pimpinan tertinggi tidak mengambil langkah yang cermat, tidak teliti, serta gagal memahami keputusan yang diambil. Menurut beliau, keputusan sebulat suara itu diambil selepas mempertimbangkan maruah serta kepentingan hak ahli serta ketidaktelusan pihak pengurusan dalam menangani isu berkenaan. Sementara itu, katanya, 5 laporan polis dibuat termasuk yang dibuat olehnya Bersatu Cawangan Bandar Tenggara, Bersatu Cawangan Tenggara Selatan, Bersatu Cawangan Pelepa Valley, dan Bersatu Cawangan Penggeli Timur terhadap isu pengurusan parti itu. Katanya, kira-kira 500 ahli dari cawangan-cawangan berkenaan juga dijangka mengikuti jejak langkah mereka keluar daripada parti itu. Beliau memaklumkan bahagian itu mempunyai 19 cawangan dan jumlah ahli keseluruhan adalah seramai 1,263 ahli. Dengan keputusan ini, Bersatu Bahagian Tenggara terbubar. Kami sepatutnya bersidang semalam. Semua persiapan sudah siap dibuat termasuk tempahan makanan dan dewan. Buat masa ini, kami akan berehat dahulu dan terus aktif dalam badan bukan kerajaan NGO untuk kebajikan rakyat. Kita juga tidak ada rancangan untuk masuk mana-mana parti jelasnya. Pada masa sama, beliau merakamkan penghargaan kepada Presiden Bersatu dan Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin atas kepimpinan beliau sepanjang tempoh mereka sebagai ahli parti tersebut.